Pertama Adi dengan Abang Musa bertemu. Ya. Mereka sepakat untuk membantu Melayu Bumi Putera menjadi trust. Ya. Menetapi negara. Saya rasa Anwar Musa ni membazir masa. Kalau Anwar Musa nak cari, nak membantu Bumi Putera, pertama sekali Anwar Musa kena cari orang yang betul-betul Bumi Putera. Betul tak? Kalau nak cerita tentang soal Bumi Putera, carilah orang yang betul-betul Bumi Putera. Bukan kerana dia tukar IC dia ke apa ke, jadikan diri dia Bumi Putera. Ini kena faham. Saya nak beritahu dengan Tan Sri Anwar Musa bahawa Tun Dr. Mahathir mempunyai rekod yang sangat buruk dalam memajukan Bumi Putera. Kenapa saya kata rekod dia sangat buruk? Dia menjadi Perdana Menteri pada tahun 1981. Dia bila dia masuk pejabat, ekuiti Bumi Putera dalam kek kekayaan ekonomi negara ni, ekuiti Bumi Putera cuma 18%. Bila dia keluar pejabat selepas 22 tahun dia jadi Perdana Menteri, ekuiti Bumi Putera masih lagi 18%. Tak naik walaupun 1% pun. Itulah silapnya bila kita letak manusia daripada Kerala ni diangkat menjadi Perdana Menteri. Dia tidak ada jiwa Bumi Putera dalam diri dia. Yang dia tahu menulis, buat buku, Dilema Melayu, Malay Dilema. Menghasut orang Melayu, dia pandai. Tetapi hakikat dan realiti dia, dialah punca orang Melayu mundur. Dan dialah punca orang Melayu hari ini berpecah. Dialah bapa perpecahan negara yang telah menyebabkan hari ini parti politik kat Malaysia ni ada berapa banyak. Dia bergaduh dengan Tengku Abdul Rahman. Tun Razak je yang dia tak bergaduh. Sebab tak sempat nak bergaduh, Tun Razak dah meninggal. Tetapi apa dia buat pada Tun Razak? Bila dia dipecat oleh Tengku Abdul Rahman, Tun Razak ambil dia, bagi dia jadi menteri. Apa dia buat kepada anak Tun Razak? Apa dia buat kepada isteri Tun Razak? Dia penjarakan Dato' Najib. Rumah Tun Razak, isteri Tun Razak, bulan puasa dipecah loteng. Ini manusia bernama Mahathir. Kita lihat dia bergaduh dengan semua orang. Dia bergaduh dengan Hussein On. Dia bergaduh dengan Musa Hitam. Dia bergaduh dengan Tengku Razali. Bila dia bergaduh dengan Tengku Razali, wujudnya Parti Melayu Semangat 46. Kenapa Tengku Razali perlu wujudkan Parti Melayu Semangat 46? Sebab bila UMNO diharamkan, dia haramkan 1000 nama daripada menyertai UMNO baru. Bila orang tak ada platform, orang terpaksa tubuhkan parti. Dialah punca orang Melayu berpecah. Dia pecat Datuk Seri Anwar Ibrahim, wujudnya Parti Keadilan Nasional. Lepas tu PKN ataupun ni Parti Keadilan bergabung dengan Parti Rakyat Malaysia menjadi Parti Keadilan Rakyat. Dialah punca dia. Itu pun ramai orang tak sedar lagi. Dia pula bergaduh dengan Pak Lah, hancur UMNO, BN, hilang 6 buah negeri termasuk wilayah persekutuan. Dia gaduh dengan Dato' Sri Najib, hancur lagi sampai kita kalah pilihan raya tahun 2018. Dia berkawan balik dengan Dato' Sri Anwar Ibrahim. Ini salah satu blunder yang Dato' Sri Anwar Ibrahim buat, iaitu percaya balik kepada Tun Mahathir. Yang orang tahu tak boleh percaya manusia bernama Mahathir ni. Tapi dia percaya juga. Nak buat macam mana? Dah terkena. Harap-harap lepas ni dia tak percaya lagi. Anwar Musa baru nak belajar percaya Mahathir, alhamdulillah. Biar Anwar Musa pula terkena. Orang lain semua dah serik lah. Orang lain semua dah tahu perangai Mahathir. Apa lagi yang berlaku? Dia buat parti bersatu. Pecah tak orang Melayu? Dulu dia kata orang yang buat parti ni ialah bapa perpecahan. Last kali dia lah rupanya bapa perpecahan. Parti ni dia asaskan bersatu ni.
Last kali apa dia buat? Dia keluar daripada Bersatu. Tapi Muhyiddin pecah lah. Dia buat Pejuang. Bila dia buat Pejuang, last kali dengan Pejuang pun dia keluar. Padahal Presiden Pejuang ni anak dia sendiri. Dia masuk pula parti Ibrahim Ali. Dulu Ibrahim Ali ni orang kenali dia sebagai katak. Sekarang Ibrahim Ali ketawa berdekah-dekah sebab ada orang yang lebih katak daripada dia. Bapak katak Mahathir. Dan hari ni orang yang membuat orang Melayu ni berpecah belah, dia nak cerita pasal perpecahan orang Melayu, nak satukan orang Melayu. Gila ke Anwar Musa ni? As if that he is so brainless, tak boleh fikir, tak ada otak. Nak ajak orang macam Tun Dr. Mahathir ni nak fikir tentang nak satukan orang Melayu, tak ke gila? Macam macam nak panggil penjenayah, contohnya macam nak lantik Jolo ni, penyamun duit 1MDB ni sebagai pengurusi Yayasan Pencegahan Jenayah. Lebih kurang gitulah tindakan yang dilakukan oleh Anwar Musa. Jadi mana masuk akal? Kalau nak cari orang nak buat kebaikan tu, pilihlah orang tu yang ada merit. Orang tu ada integriti. Orang tu ada kepakaran dalam perkara yang kita nak suruh dia buat. Kalau kepakaran dia memecah belahkan orang Melayu, kita nak suruh dia satukan orang Melayu. Ini kerja gila. Tak masuk akal. Okay. Ya. Yeah. Ini dia orang tanya pasal muda tu. Muda. Dia pun keluarkan pernyataan lagi. Yeah. Tak setuju juga untuk kita kena tahu bahawa parti muda ni dia right on issue saja. Dia tak buat kerja-kerja menjaga apa dipanggil politik khidmat. Dulu masa dia jadi menteri itu adalah juga duit dia boleh cari orang sana, dia boleh dapat bantuan daripada geng-geng apa nama tu yang dulu dengan Pak Lah tu. Ada dua orang tycoon yang support untuk bagi komputer dan sebagainya. Bolehlah juga dia buat politik khidmat. Sekarang ni dia dah macam pembangkang. Dia menyokong kerajaan Datuk Seri Anwar Ibrahim tapi tidak duduk dalam kerajaan ni, Majlis Presiden Pakatan Harapan. Tidak duduk di dalam kerajaan, tak ada dalam kabinet pos. Jadi macam mengacau. Kita pun tahu bahawa orang-orang yang mengeluarkan kenyataan-kenyataan yang menentang Datuk Seri Najib ni ialah orang yang kiblat dia atuk Jenggalik Samad. Kiblat dia Mahathir Mohamad. Takkan kita tak tahu muda punya presiden ni kiblat dia ke mana? Walaupun dia ada hubungan baik dengan pemimpin DAP, tetapi kiblat dia tetap dengan Mahathir. Dia keluar je daripada Bersatu. Sebab masa tu Mahathir pun keluar daripada Bersatu. Betul tak? Cuma dia tidak masuk Pejuang. Sebab papan jatuh Mahathir ni kau kena tahulah. Mahathir tahu bahawa Syed Saddiq ni boleh mengelirukan orang muda. Jadi biar dia ada platform dia sendiri. Last kali dia orang boleh combine bila-bila masa. Semua satu kapal. So kita abaikan lah. Dia punya pengaruh pun saya rasa besok lusa bila dia dah disabitkan bersalah dalam kes dia kelepek duit peruntukan Persatuan Belia tu, masuk dalam akaun dia di BSN tu, dengan beberapa isu-isu lain yang dihadapi di mahkamah hari ni, silap-silap air bulan parti ni pun tutup bungkus. Jadi biarkan dia. Dia nak keluar kenyataan terhadap Dato' Najib, cermin lah dulu diri tu. Kalau kau tu bersih lain cerita. Betul tak?
Kuat-kuat Datuk Sri Najib dah bersumpah dengan kalimah wallahi wabillahi watallahi, duit yang masuk dalam akaun diri ni dia tak pernah arahkan sesiapa masuk dan dia tak pernah tahu menahu. Berani Syed Saddiq bersumpah bahawa dia tak pernah mengarahkan sesiapa masuk duit dalam akaun BSN dia tu. Cuba cuba. So jangan cakap banyak lah. Okay. Okay tu, hari ni Pak Yudin kata pengumuman yang umum Musa bakal bersepas. Tolong beritahu dengan Pak Yudin, kita dah umumkan sebelum pilihan raya lagi. Kita dah lama dah tahu anak-anak Musa memang akan bersepas. Kita dah cakap dah. Itu hari dia memang nak bertanding. Tetapi ketika itu Muhyiddin bantah. Kerana Muhyiddin takut kalau dia bertanding parlimen, nanti dalam pilihan raya negeri kursi bersatu di situ akan hilang, tak dapat dekat bersatu, dapat kat PAS pula. Itu sebab dia tak bertanding pada ketika itu. Saya dah cakap dah, pilihan raya negeri mungkin dia akan bertanding. Tapi tengoklah, tengok keadaan. Sebab kursi parlimen tu dia dah ambil. Kursi parlimen tu dia dah ambil. Kan? Maknanya DUN mestilah bagi kad bersatu. Kursi parlimen PAS dah ambil sekarang ni. Meja apa ni, general apa? Khair. General Clare. Kan? Dia dah ambil atas tiket PAS. Jadi mesti bersatu. So dia masuk PAS tu, kemungkinan besar dia tak bertanding di dalam kawasan DUN Keteri. Mungkin dia pergi ke tempat lain. Kita tak tahulah. Baru-baru ni bila jamuan air raya Dato' Alwi, dia hadir. Dia hadir. So kemungkinan besar dia pun tak kacau Dato' Alwi lah. Baguslah tu. Biarlah dia bertanding kat mana-mana kursi. Boleh dia gantikan ni Amar tu. Manalah tahu kalau dia menjadi Timbalan Menteri Besar, air Kelantan tu putih. Boleh jadi putih. Kita kena mendoakan yang terbaik untuk rakyat Kelantan. Kita tahu rakyat Kelantan ni memang payah nak mengundi selain daripada PAS. Jadi kalau dah tak ada pilihan, lebih baiklah kita tukar manusia-manusia yang bengong macam ni Amar ni dengan orang-orang macam Anwar Musa. Kuang-kuang dia boleh membantu untuk menjernihkan air kat Kelantan. Ada jugalah faedah. Mungkin juga dia boleh membantu untuk memikirkan macam mana cara supaya setiap kali banjir, negeri Kelantan tidak mengharapkan bantuan daripada pusat dan mempunyai kemampuan untuk berdikari untuk menyelesaikan masalah banjir secara persendirian. Okey?